Assalamualaikum. Apa khabar semua? Salam ceria. Baru-baru ni Tuan Nasiruddin Muhammad Ali dan pimpinan GISBH telah mengadakan lawatan berkunjung ke Kedutaan Besar Malaysia di Abu Dhabi. Jom kita tinjau. Kunjungan rombongan GISBH ke atas Duta Besar Malaysia ke UAE. Setiap negara yang dikunjungi, yang dihormati Tuan Nasiruddin Muhammad Ali, akan menjalankan tanggungjawab sebagai rakyat Malaysia untuk mengunjungi Kedutaan Besar Malaysia di negara tersebut jika ada kesempatan. Pada beliau, Duta Besar Malaysia ke sebuah negara ibarat bapa kepada semua rakyat Malaysia yang berada di negara tersebut. Seolah-olah padanya seluruh rakyat Malaysia melapor diri, mengadu masalah, berbincang perancangan dan lain-lain. Pada 28/11/2021, Tuan Nasiruddin Muhammad Ali mengetuai rombongan GISBH mengadakan kunjungan ke atas TYT Duta Besar Malaysia ke negara Emirat Arab Bersatu, UAE. Ini ketika baru sampai untuk menaiki bangunan tersebut. Kedutaan Besar Malaysia di sini terletak di ibu negara UAE, Abu Dhabi, di alamat unit 19B level 19 Tamuh Tower 12 Marina Square, Rim Island, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Kami bergerak dari wilayah GISBH Sharjah dengan 3 buah kenderaan GMC Denali, Nissan Armada dan Ford F150 truck dengan rombongan seramai 19 orang. Setelah 2 jam perjalanan, kami sampai di bangunan Tomoh Tower dan dibawa ke Kedutaan Malaysia di tingkat 19. Dari atas pejabat kedutaan, kita boleh melihat view yang menarik ke arah laut. Selepas masuk ke lobi menunggu, Tuan Nasiruddin dipersilakan menulis catatan di buku pelawat. Nah, ini tengah tulis di buku pelawat. Duta Besar Malaysia TYT Muhammad Torid bin Sufian mengalu-alukan kedatangan Tuan Nasir dan rombongan, lalu mengimbau kembali pertemuan dengan Tuan Nasir di Algeria ketika beliau bertugas sebagai duta di sana pada tahun 2018.
Sambil berbual mesra, tiba-tiba duta mempelawa kami meminum air teh tarik. Teh tarik kedutaan yang tak kurang enaknya. Menurut TYT Duta, rakyat India di UAE seramai 3 juta orang, warga Pakistan 1 juta orang, rakyat Filipina 500 ribu orang, warga Indonesia 100 ribu orang, dan rakyat Malaysia seramai 6 ribu orang. UAE menjadi hub perniagaan di kawasan ini kerana banyak kemudahan pengangkutan laut dan udara serta kurang kerana birokrasi. UAE juga menjadi hub minyak sawit di negara-negara Timur Tengah. Syarikat-syarikat di sini membelinya dengan jumlah yang besar lalu menjualnya kepada negara yang memerlukan. Antara barangan Malaysia yang mendapat sambutan di sini ialah barang kemas, khususnya emas. TYT Duta berpeluang membaca buklet GISBH dan menonton video profil GISBH yang memaparkan pelbagai aktiviti secara ringkas. Apabila dikongsikan, peta cawangan GISBH terdapat di Pejabat Kementerian Luar, TYT setuju untuk diletakkan gambar peta dengan rangkaian restoran GISBH seluruh dunia di lobi kedutaan sebagai iklan. Apabila melihat aktiviti sukan sunnah di profil GISBH, TYT Duta mencadangkan agar GISBH terlibat dengan sukan berkuda di UAE. TYT Duta juga membantu GISBH agar dapat mengadakan persembahan kebudayaan di Pavilion Malaysia di Expo Dubai 2020 sebagai kerjasama GISBH yang menjadi rakan strategik dengan Kementerian Luar. Selepas pemergian beliau, syarikat ini terus berkembang maju di bawah dua mantan pengurus yang ditajubi oleh Tuan Nasiruddin Muhammad Ali sebagai pengurus eksekutif. Bersama Dato' Puan Hakim Fulton sebagai ketua pegawai eksekutif. Dengan dibantu oleh ahli lembaga penasihat yang lainnya. Barisan kepimpinan yang baru ini terus mengorak langkah membawa ke hadapan, bukan hanya melalui penambahan cawangan syarikat di dalam dan di luar negara, malah turut membantu. GISB Holdings mempunyai 15 buah rangkaian anak syarikat, iaitu GISB Mart Sdn Bhd,
Pertemuan diakhiri dengan bergambar beramai-ramai dan pemberian sindirhati dari GISBH kepada TYT Duta juga stafnya. Moga-moga kerjasama di antara GISBH dengan Kedutaan Besar Malaysia di sini akan lebih membantu memperkenalkan Malaysia di mata dunia sebagai negara Islam contoh. Allahumma amin ya rabbal amin. Itu saja dari Anjang. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.